Assalamualaikum dan anda bersama saya Effi Sahrudin di dalam segmen Pandang Pertama bersama Amans.my. Hari ini kita ada pandang pertama untuk peranti Samsung Galaxy Note 10 dan Samsung Galaxy Note 10 Plus. Inilah kali pertama dalam sejarah Samsung di mana dua peranti Note dilancarkan serentak dan mempunyai saiz skrin yang berbeza. Pada Galaxy Note 10, skrin sebesar 6.3 inci Full HD Plus Adaptive AMOLED dengan sokongan HDR10 Plus. Pada Samsung Galaxy Note 10 Plus pula, skrin sebesar 6.8 inci Adaptive AMOLED dengan resolusi Quad HD Plus dan juga HDR Plus. Pada kedua-dua model terdapat pengubah jari terbina di dalam skrin seperti yang ditemui pada Galaxy S10 sebelum ini. Kedua-dua peranti dijana dengan pemproses Exynos 9825 ialah pemproses pertama oleh Samsung menggunakan teknologi 7 nanometer berbanding 8 nanometer yang ditemui pada Exynos 9820 pada Galaxy S10 yang dilancarkan pada Februari yang lalu. Saiz memori pada Samsung Galaxy Note 10 ialah 8GB sahaja dengan storan hanya sehingga 256GB. Sedikit mengecewakan tiada sokongan microSD pada Samsung Galaxy Note 10. Pada Samsung Galaxy Note 10 Plus pula ialah memori sebesar 12GB dengan storan 256 ataupun 512GB. Terdapat lagi sokongan kad microSD pada peranti ini. Jadi adalah agak menarik untuk melihat bahawa Samsung meletakkan sebuah peranti dengan memori sebesar 12GB sebagai standard pada Note 10 Plus. Bezaan terletak pada kamera. Kamera masih lagi menggunakan kombinasi 16-12-12 pada kedua-dua peranti. Tapi beza pada Note 10 Plus ialah terdapat kamera ToF untuk pertama kalinya selepas ditemui pada Samsung Galaxy S10 5G dan juga pada Samsung Galaxy A80 sebelum ini. Sensor 16MP digunakan pada lensa sudut lebar, 12MP pada lensa ultra sudut lebar dan 12MP digunakan pada sensor untuk telefoto sehingga 2x sahaja. Pada bahagian hadapan pula, sebuah kamera sebesar 10MP digunakan untuk mengambil gambar suara foto dan ini adalah kamera yang diletakkan pada lubang kamera di hadapan peranti. Note 10 juga dilengkapi dengan bateri sebesar 3500 mAh, manakala Note 10 Plus pula bateri sebesar 4300 mAh. Kedua-dua peranti menyokong pengecasan 25W, tetapi unik pada Samsung Galaxy Note 10 Plus ialah terdapat sokongan untuk pengecasan 45W. Namun begitu, pengecasan ini harus dibeli berasingan dan tidak disertakan oleh pihak Samsung. Dari segi rekaan dan saiz, saya dapati bahawa Samsung Galaxy Note 10 Plus adalah mempunyai saiz yang sama seperti Note 9. Dengan hanya membuang sedikit bahagian dahi dan juga bahagian dagu, Samsung berjaya menambah skrin yang lebih besar tanpa memastikan peranti menjadi terlalu besar sehingga sukar digunakan. Sebagai lagi perubahan drastik dilakukan kali ini ialah tiada lagi butang kuasa pada bahagian kanan. Sebaliknya, kedua-dua butang kuasa dan juga butang kawalan suara diletakkan pada sebelah kiri. Dan butang kuasa ini sebenarnya adalah dulu kedudukan butang Bixby dan untuk memanggil Bixby anda perlu menekan butang kuasa ini selama beberapa saat dan Bixby akan diseru. Rekaan kamera juga kini menegak, mungkin agak kelihatan seperti sebuah Huawei P30 Pro. Jadi mereka tidak lagi menggunakan rekaan sebuah kamera yang disusun mendatar seperti generasi-generasi yang sebelumnya. Sebekala lagi, tiada lagi bicu audio 3.5mm dan kesemua keperluan audio dikeluarkan mengikut port USB Type-C. Inovasi yang diperkenalkan oleh Samsung kali ini ialah penambahbaikan pada stylus S Pen. S Pen kini mempunyai sensor mengesan pergerakan 6 aksi sebuah giroskop, jadi anda boleh menggunakannya sebagai alat kawalan jauh dan juga ia boleh mengesan pergerakan gesture menggunakan teknologi dipanggil sebagai air gesture. Menerusi air gesture, anda boleh mengawal kamera, contohnya jika anda bergerakkan atas ke bawah, boleh menukar mode untuk kamera utama ataupun kamera suar foto. Menggerakkan S Pen ke kiri dan ke kanan pula, anda boleh menukar mode seperti video ke foto ataupun ke live focus misalnya. Seterusnya, dengan memutarkan stylus S Pen, anda boleh melakukan zoom keluar ataupun zoom ke dalam. Jadi, ini adalah teknologi yang saya rasa yang kami inginkan tahun lalu dan akhirnya menjadi realiti dan sebenarnya telah diperkenalkan pada Tab S6 beberapa minggu yang lalu. Seperti Galaxy A80, akhirnya sebuah peranti Note boleh melakukan mode live focus video. Apakah itu? Di mana anda boleh menghasilkan kesan belakang bokeh yang kabur ketika mengambil video secara masa nyata. Sebuah lagi inovasi diperkenalkan ialah akhirnya DeX boleh disambungkan kepada sebuah PC. Jadi bila peranti disambungkan sebuah PC, sebuah skrin DeX akan terpapar pada Windows 10 anda. Dengan ini, anda sebenarnya boleh memindahkan segala barang daripada peranti ke dalam PC ataupun PC ke dalam peranti menggunakan teknologi drag and drop sahaja. Jadi bagi mereka yang multitasking, anda boleh memindahkan data, memindahkan fail atau memindahkan gambar dengan lebih mudah dengan mod DeX baru ini.
Secara keseluruhan, Samsung Galaxy Note 10 dan Note 10 Plus ialah satu lagi evolusi dari segi rekaan. Kali ini hampir kelihatan seperti tiada beza langsung. Tetapi nampaknya tiada lagi sokongan microSD pada Note 10 dan juga akhirnya tiada Beju Audio. Mungkin ini sikit mengecewakan, tetapi inilah hakikatnya kerana peranti perlu berinovasi setiap tahun. Baiklah, ini sahaja pandang pertama dari saya, Effie Sahrudin, untuk kali ini. Jika anda mahukan lagi video seperti ini, sila langgani channel kami di YouTube. Dan teruskan bersama Amans. Jumpa anda di waktu dan yang lain. Bye-bye.